tutup pintu. Terima kasih uh, empat yang pertama. 16 yang pertama. Uh, 34 yang pertama. Uh, 65 yang pertama. Waalaikumsalam Kak Zainab Syahab. Uh, apa khabar? Al-Wazir Mewazirudin. Waalaikumsalam. Apa khabar? Uh, Bond to be King, waalaikumsalam. Uh, Tuan Nur Hisham Muhammad, waalaikumsalam. Alfa Mai, uh, Merom Hawangsa, Asnawati, waalaikumsalam. Um, Mak Khalid, Mak Khalil, waalaikumsalam. Iwan Sapuan, waalaikumsalam. Ramli Saad Yan Aziz, Rimba Bara Berapi, Alung Yahya, uh, Abdul Rahim, Kak Zainab Shahab, uh, Shahzin, uh, Bond to be King, uh, Aci uh, Fajl Awang uh, Mak Ngah Santani uh, Alicia Roslan uh, Lucky DP uh, Ada 300 lebih ni Yusuf Raduan uh, Kak Zainab Dan uh, Sedara Sedari Saya uh, Mohon uh, Berkongsi uh, live uh, ini Ya Tuan Bakta Kota Singa Dan uh, Share kalau boleh tu banyak banyak lah. Eh alang-alang nak share, kita share banyak-banyak. Kan, -banyak. eh, alang-alang menyeluk perkasam, biar sampai ke pangkal lengan. Tuan-tuan, no? okey tuan-tuan, uh, alhamdulillah. Dan uh, sebelum kita memulakan majlis kita pada malam ini, dan uh, apa? Nanti kita ucap tadi ha, huh? biar ramai sikit noh. Ha, tengok ramai sikit kita ucapkan dia Ya abang babah kita Abang babah kita ni ha, Dia senior citizen Tapi dan Tengok Wajah tu nampak and, uh, Orang kata Nampak muda Badan tu nampak tegap. Saya rasa-rasa Abang babah Hamdan kita ni ahli at Bekas atlet lah Tengok badan tu memang orang kata sado lagi lah lagilah. lagi lah kan depot tak tahulah kan kalau ada senior citizen ni tak ada lah 6 6 6 seat pack saya pun tak ada lah 6 si pack dulu mula-mula ada 6 lepas tu dia tinggal 4 2 luruh pi mana saya pun tak tahu lama-lama 4 4 pulo tetap cari ya eh, tak jumpa kan tuan kan dulu ada 6 si pack masa saya muda lah dalam tiau DM kan sekarang tuan-tuan lepas tu masuk 30-an tinggal 4 si pack 2 jatuh cari tak jumpa tak, so, masuk 40-an. 6-6 jatuh. Ha, tapi jangan cari tuan. Ha. Tak jumpa kan tuan. Jatuh ke mana pun tak tahu tuan. Ha. And I am growing older. Biasalah. Okey tuan. Oh, no. ramai ni no. Ramai ni teruskan perkongsian. Teruskan perkongsian. Ana uh, tanya. Uh, kepada uh, Barisan Nasional. Amno um, Terima kasih. Kepada Parti Islam Malaysia. Kerana hari ini kita mencapai kemenangan kali ketujuh dengan majoriti yang besar mengalahkan calon yang berlogokan pokok petai. Dan harapan kita ia tidak menjejaskan harga petai di pasaran. Kita bimbang juga kan Datuk Mahfuz hari ini dia duk kendak petai. Bila petai kalah di Selim, dan kita harap kekalahan itu tidak menjejaskan harga petai di pasaran. Moga harga petai di pasaran meningkat lebih tinggi lagi supaya peniaga-peniaga petai mendapat keuntungan daripada peniagaan tersebut. Okey tuan-tuan, ah teruskan perkongsian. Ya ya tuan-tuan, ramai ni ramai ni tuan Joe, tuan Japri, tuan Bahari, Hanisa, ramai kawan kita ni. Ramai ni. teruskan perkongsian. Jadi kita boleh sembang macam-macamlah. Tak ada? tapi yang penting Kan? Matlamat kita nak menang tu berjaya. Alhamdulillah. Kan? Alhamdulillah walaupun kita di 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 berlawan dengan calon yang and, uh, tidak kurang hebatnya kerana didokong oleh uh, Tun Mahathir, Mukris dan Pakatan Harapan DAP. Uh, dia orang cuma dapat undi cukup makan saja. Kan? Okay, Okey tuan-tuan, saudara-saudari yang dimuliakan Allah. Oh, lupa lagi nak ucap. Terima kasih. Oh ini penting sekali lah. Terima kasihlah kepada uh, pengundi uh, pengundi uh, Barisan Nasional, Muafakat Nasional di Pilihan Raya Kecil Slim. Anda telah buktikan bahawa logo dancing Barisan Nasional kekal relevan. Malaysia memilih. Anda telah buktikan bahawa Mufakat Nasional Penyatuan Ummah antara AMNO dan PAS merupakan struktur utama menyatukan uh, umat Melayu Puputra di Malaysia. struktur dia Mufakat Nasional lah AMNO dan PAS. Orang putih kata the winning formula. Tujuh PRK kita menang the winning formula Mufakat Nasional. Struktur dia amno dan pat. Jangan disentuh struktur, jangan diubah struktur. Kalau disentuh struktur, diubah struktur, eh, nak gunakan formula yang baru, belum tentu kita boleh berjaya seperti penyatuan ummah muafakat nasional. Kekalkan yang asal. Itu lebih bermanfaat. Kerana rakyat memilih muafakat nasional yang berteraskan amno dan PAS. Ini adalah realistik. Kita tak bercakap tentang kayangan. Kita bercakap soal politik yang realistik atau realiti. Rakyat memilih Muafakat Nasional kerana dalam tu ada Structure utama dia PAS dan AMNO atau AMNO dan PAS. Logo AMNO dan PAS ni pun cantik. Kan tengok dia orang buat logo tu. Penyatuan ummah tu cantik. Tak ada cacat, tak ada celanya. Ha, kalau tambah lagi satu logo, <coughs> tak berapa nak cantik. Sebab kalau tak kena, tuan-tuan. Kalau -tuan. tak kena, logo pun tak berapa cantik. Sekali pandang, nampak bunga ya. Dua kali pandang, nampak pokok petai. Kita bunga raya ke pokok petai. Tapi jenis pokok, tuan-tuan. Okey, saudara-saudari yang dimuliakan Allah. Ya, Mem Aisyah Razak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan murad. Tuan Mak sufi. Tuan Hashim ana RBA RBA <coughs> saya memang dihentam kuat oleh RBA saya uh, cek balik semua akaun-akaun yang uh, memberi komen yang negatif majoritinya adalah daripada akaun-akaun fake account ataupun akaun akaun palsu semua akaun palsu banyak dan di baru diwujudkan 2 3 hari ada yang diwujudkan bulan lepas dan kita tak tahu dia siapa. Jadi, akaun-akaun palsu ni janganlah kita percaya. Sebab tu apa-apa status uh, di FB atau apa-apa komen di mana ruangan komen yang negatif, kita kena tekan di uh, akaun sebut, tengok profil dia. Dan tengok, dia ni apa tu... Akaun original atau akaun palsu? Kalau akaun palsu tu, tentu-tentu faham lah. Tentulah mereka-mereka yang mengeluarkan komen negatif itu tidak bertanggungjawab. Kalau orang yang bertanggungjawab, dan dia tidak akan mengeluarkan komen-komen negatif menggunakan akaun-akaun palsu. Maksud orang ini baling batu sembunyi tangan. And orang jenis ni tuan-tuan, kan kalau kita nak ikut komen dia, nak ikut kata dia bermakna kan sesatlah jalan kita tuan-tuan. Okey tuan-tuan, dah ramai ni, tak sangka ramai juga malam ni. Kan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar rakyat Malaysia yang dikasihi? Saya, my name Ismi bin Maisa. And, and Ismi rakyat. And saya di Lumut Perak. Anda rantau di Lumut Perak. Bukan rantau negeri Sembilan. Saya ni orang Baling. And, baling Kedah Darul Aman. Tentang tahu Baling tau nak? Aa, ingat baling ingat kedah lah ha, kluster tawa itu kawasan kampung saya lah kluster tawa kampung saya betul kan <laughs> betul-betul kampung saya kan dia yang kena ni yang driver lori tu dia duduk kat Kochi ha, Kochi ni estate lah dekat Kuil sana ada Kochi yang main Kochi lah dekat Kochi sana dekat lah dekat dengan estate lah dekat lah dalam lebih kurang seribu meter lah dekat tu no. dengan Kochi lah ha, ya? ok tuan-tuan Okey tuan. Malam ni kita berbual lah. nak tuan-tuan nak tanya soalan apa pun boleh lah. Kan? Tapi sekurang-kurangnya saya ucapkan tahniah lah kepada tuan dan puan. Kerana berjaya membuktikan bahawa logo keramat dancing barisan nasional tetap kan, menjadi pilihan rakyat Malaysia. Maksudnya secara jelasnya di sini. Kan? rakyat Malaysia secara keseluruhan dia. Maksudnya mungkin dalam 90% rakyat kita. Telah sedar yang kekalahan barisan nasional di pilihan raya yang ke-14. Disebabkan yang pertama fitnah. Gelombang fitnah yang cukup luar biasa. Umpama tsunami membadai kita. Dan yang kedua strategi kita. Di pilihan raya ke-14 ana uh, pertembungan kita dengan PAS. Uh, kalau kita bertembung lima penjuru pun tak apa. Kan tapi kalau bertembung dengan PAS, PAS ni pun uh, and, uh, pengundinya adalah daripada kalangan orang-orang Melayu. And, uh, jadi itu antara punca kekalahan kita. Hari ini bila kita buat the winning formula. Uh, the winning formula. Penyatuan Ummah Mufakat Nasional tu. dicantumkan Amno Pah Pah Amno ni dalam satu gabungan Mufakat nasional itulah antara faktor utama kita menang di tujuh perak. Tujuh perak kita menang. Bermula dengan uh, Cameron Highland turun ke Semenyih naik ke Rantau dan turun ke uh, Tanjung Piai dan terbang ke Kimanis Sabah dan terbang semula ke chini dan naik pula ke slim. Mak kita menang dengan majoriti yang baik dan sangat-sangat baik. maksudnya amno <coughs> dan PAN ni tak boleh dipisahkan. Dan structure Muafakat Nasional ni seboleh-bolehnya dikekalkan dua ni structure utama. Jadi kalau kita nak masuk structure baru tu kita bimbang And, jambatan yang kukuh ini kan, takut sengit kan, sebab orang tak apa suka hak baru ni hak baru satu ni orang tak apa suka sudah diterima masuk tapi orang tak apa suka disebabkan disebabkan mereka ini diragui and, uh, keikhlasan ketelusan dan kita bimbang mereka lompat ha, <coughs> kita bimbang mereka lompat Oh, itu saja yang kita bimbang. Takut mereka lompat. Okey, saudara-saudari yang dimuliakan Allah. Ramai ni, ramai ni. Dan, ramai. Dan tak lama lagi akan berlaku pula... ...kelihatan raya negeri Sabah. Dan kita rasa kita yakin... ...gelombang... And, uh, ...barisan nasional... ...and uh, pass di Semenanjung ini... ...akan membadai negeri di bawah bayu. Boskur. Sini Boskur. Sana kita panggil Boskur. Betul? Dan di sana ni dan uh, kalau ikut kepada research-research yang and, uh, kita buat bersama berbagai-bagai pihak logo dancing barisan nasional dan diterima molek ha diterima molek orang boleh kata molek uh, diterima molek oleh anak-anak uh, uh, negeri Sabah kan sebab mereka dah kenal logo ini mereka tengok saja warna biru dan ada lambang dancing dia tahu yang ini adalah logo Barisan Nasional dan kita tidak perlu lagi nak memperkenalkan logo Barisan Nasional di negeri Sabah. Kan dah cukup-cukup dikenali. Dan kalau di semenanjung ini kan kita dah sedar kita kalah kerana apa nah? Tentulah di Sabah juga kan mereka tahu yang Barisan Nasional kalah kerana fitnah. Kan? Alhamdulillah. Kan? Dan walaupun ada pelancaran logo baru nak sama dengan kita lah. Nak sama dengan kita. Warna tu sama. Warna biru. Yang ada sama logo tu warna biru juga. Tapi tertulis tu perikatan nasional. Uh, jadi yang samanya nasional. Yang perikatan tu tak sama. Di logo itu tidak dikenali. Saya tengok pun saya terkejut. Logo apa ini? Kan? Kita duduk sebelum merdeka ke? Selepas merdeka ke? Kan? Tak tahu logo apa. Jadi kalau saya pun tak apa nak kenal logo tu. Kan? Jadi tentulah kan, uh, rakyat Malaysia tidak mengenali logo itu. Kan? Sepatutnya hanya logo barisan nasional kan, uh, dijadikan logo utama di pilihan raya negeri Sabah. Betul tak? Saya rasa itu yang terbaik lah. Oh, apa itu kan? Najib pencuri. Ada lagi duk kata Najib pencuri ni. nak beritahu lah geng-geng geng petai ni. Ha. Memang kita akui. Mahkamah menjatuh mahkamah tinggi menjatuhkan hukuman bersalah kepada Najib. Ha. Tapi kita masih ada mahkamah rayuan dan mahkamah persekutuan. Tapi harus diingatkan. Najib tidak pernah bersalah di mata rakyat Malaysia. Tujuh PRK kita menang dah. Kan? Eh? Tun Mahathir memang tidak pernah didakwa atau dijatuhkan hukuman bersalah oleh mana-mana mahkamah dalam negara kita. Tapi hakikat realitinya, Mahathir sudah bersalah di mata rakyat Malaysia. Jadi kepada penyokong-penyokong petai dan juga Pakatan Harapan, tak payahlah nak gunakan formula Najib Pencuri, Barisan Nasional Pencuri. Ha, tak payahlah guna formula itu. Ha, rakyat dah tahu dah. Ha, dah tahu dah itu semua bermotifkan politik untuk menjatuhkan Barisan Nasional. Dan hari ini kalau mereka nak mengekalkan formula yang sama, tentu orang panggil ha, dah basi. Ha, bila dah basi, rakyat tak makan dah nak makan kan nak makan nasi basi kan maksudnya tun mahadir dan pakat harapan hanya ada formula najib suri itu mahkamah kata bersalah tapi di mata rakyat najib tidak pernah bersalah kan sini menang besar Selim menang besar kan dan tuan najib antara pemimpin yang kita panggil otai berbisa yang digemari oleh semua lapisan umur daripada senior citizen dan anak-anak muda dan juga digemari oleh berbilang kaum dan bahasa. Maksudnya tuan-tuan, muafakat nasional, barisan nasional diterima molek oleh rakyat Malaysia. Tak perlulah nak buat logo-logo baru ni. Logo buah petai kah? An? logo logo logo-logo lain tak payah duk buat lah. Pasal apa kita kelang kabut nak buat dua tiga logo? Kita bertanding atas logo barisan nasional sudah lah. Rakyat pun kenai. Tujuh PRK. Logo barisan nasional. Bapa nak tukang logo buah petai ke? Logo pokok ketum ke? Logo apa? An sotong ke? An logo hak baru ni ke? Tak payah. Perkara-perkara itu akan mengelirukan rakyat. Mengelirukan rakyat. Sebab tu saya daripada dulu tidak bersetuju dengan perikatan nasional. Saya rasa tuan-tuan tahulah. Kan antara orang pertama lah yang duk bantah perikatan nasional ni saya lah. Kan kan dulu saya duk posting. Hentikan jangan sebut perikatan nasional saya kata. Sebut barisan nasional, muafakat nasional. Betul tak betul? Kan lepas tu benda tu jadi viral. Bila viral, saya pula tanya soalan kepada Prais Syedina UMNO Dan juga Tomat Hasan Dalam Live UMNO Online ha, Itu soalan daripada saya Saya yang hantar soalan itu Kepada Datuk Dr. Azizan PhD Saya yang hantar soalan itu Cuma sebut netizem. Jangan sebut nama saya Kan sebut netizem. tu soalan itu daripada saya Saya kata Sekiranya UMNO Menyertai Perikatan Nasional Adakah barisan nasional terbubar? Adakah logo uh, barisan nasional terbubar? Ha. Dan jawapan yang diterima Kalau UMNO masuk Perikatan Nasional Tak ada lah barisan nasional Tak ada lah logo dan cing barisan nasional Dan Alhamdulillah Hasil daripada soalan itu kan, Rakyat menyokong Dikekalkan logo keramat barisan nasional. Dan terima kasih juga kepada Dr. Ashraf Wajidi. Dia buat polling. Poll. Dia, adakah logo barisan nasional masih relevan? Alhamdulillah. Dan 80% daripada yang mengundi. Hendak mengekalkan logo barisan nasional. Alhamdulillah. Dan hari ini. Barisan nasional. Logo keramat kita. Mufakat nasional structure the winning formula untuk kita menang di pilihan raya yang ke-15. Di sini kita ucapkan terima kasih kepada ahli-ahli PAS. Terima kasih banyak. Dan kita harap ahli-ahli PAS kekal bersama dengan kita. Kan? Jangan berhati-hati kan dengan kawan baru kita. Berhati-hati dengan kawan baru kita sebab rencana-rencana kawan baru kita ini dan agak-agak luar tabii agak-agak luar tabii dah ada dah barisan nasional can friendly betul barisan nasional ni ada komponen dan juga ada friendly dia ah ha? macam makal sakti semua friendly dah kan ha? betul ada pula muafakat nasional and ha? structure utama penyatuan Melayu di muafakat nasional structure untuk menyatukan rakyat ada dalam barisan nasional sebab dalam barisan nasional tu... Ada parti ketuanan Melayu UMNO... Ada parti MIC... MIC... MC, MCA... Betul? Dalam friendly... Ada berbagai-bagai parti... Ada parti multi-racial... Dan sebagainya... Dalam fakat nasional... Ada... Structure yang paling kukuh... Orang kata... Reaktor nuklear lah... Reaktor nuklear... Haa... Ni induk dia ni... Haa... Ni induk dia... Yaitu UMNO dan PAS... Kan ha, Sebab... UMNO bukan parti mati rasial. PAS, parti Islam. Maksudnya yang pegang jawatan dalam UMNO, semuanya Melayu dan Bumi Putera. PAS pun sama. Kalau mati rasial tu lain. Mati rasial ni, dia semua orang boleh pegang jawatan. Kan? Ha, uh, itu cerita nak bagi orang faham sikit. Okey. Itu dia punya formula. Dia ada logo Barisan Nasional ada. Diterima oleh rakyat dan tidak mengelirukan rakyat, kita kekalkan sepatutnya. Di pilihan raya ke-15 ni pakai satu logo je. Logo Barisan Nasional. Kan? Dia, dia bawa, di di kan structure dia mufakat nasional. Kita kan? terima kasih kepada ahli Ali. Kalau kita nak pakai perikatan nasional jadi penin nanti. Di sini Barisan Nasional di sini perikatan nasional. Jadi tak apa nak cantik. Kan? Orang kata alang-alang biar satu logo saja. Dulu pun kita lawan satu logo pakatan pun lawan satu logo. Kan? no. Okey tuan no? Ya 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 tuan faham faham. Hanifah Saidin, saya saya hantar BM buat apa? Saya yang duk gila sangat logo keramat Barisan Nasional ni. Kan? saya yang duk duk gila nak pertahan logo keramat Barisan Nasional ni. Kan kita kumpulan rakyat yang tak mau amno menyertai perikatan nasional. Tuan boleh tengok live saya yang lalu, tengok status-status yang saya yang lalu. Banyak orang permulaan tu dan ramai juga yang marah kepada saya. Dia orang tanya saya, kenapa nak kekalkan logo keramat barisan nasional? Kan kenapa tak kita kenapa tak gunakan orang Kedah kata make up the nation? tahu barisan nasional jatuh kerana petenah. Kan? Dan kedua, rakyat dah tahu ada struktur utama mufakat nasional UMNO dan PAS. Maksud logo barisan nasional tu kembali bersinar dan Malaysia memilih. Sebab tu kita kekalkan logo barisan nasional. Betul tak? Tak perlu dikenali lagi. Betul? Semua orang dah kenal dah. Betul tak? Dan ada terbukti. Diselim. Kan? Dengan logo dancing atas dokongan struktur padu mufakat nasional amno PAS. Kita menang selesa. Di sini pun sama. Di Kimanis orang kata, oh logo Barisan Nasional ni mungkin di Tapi kita buktikan di PRK Kimanis. Barisan Nasional menang. Walaupun kerajaan negeri, warisan, kerajaan pusat, pakatan. Di Tanjung Piai Terletak calon MCA saja Betul Kan kawasan tu orang Cina pun banyak Orang Melayu paling banyak Tapi dekat-dekat nak sama banyak <tuh> Semua PDM Kita menang Kan yang mengejutkan PDM-PDM Cina Di Tanjung Piai kita menang Kan sebab Semua kaum dah terima logo barisan Nasional. Kan Bukan Melayu pun telah memahami konsep muafakat nasional. Orang bukan boleh kata ini struktur untuk menyatukan orang Melayu dan bumi. Ini muafakat nasional ini. Betul tak? Haa. Mai bersatu ini yang dia penin sikit lah. Dia penin sikit. Dia luar tabi'i sikit. Ha? Dia luar tabi'i sikit. Apa Amrahim? Haa ni orang ni akaun palsu ni 42 juta peserta. Tak apa. Sagi saya komen sagi orang kata saya nak menghina mahkamah. Saya tak mau menghina mahkamah. Dari semalam dia kata di dalam mahkamah kita akan jumpa undang-undang betul tapi di luar mahkamah kita akan jumpa kebenaran betul tak memang mahkamah menjatuhkan hukuman bersalah kepada Najib tetapi kalau dikronologikan semula siapa yang kan? siapa yang hantar polis seribu rumah Najib Tun Mahathir kerana dendam kesemat kepada Najib itu. Dan siapa uh, pengaruh HPRM ketiga itu? Dua orang. Syukri Abdul, Latifah Koya. Siapa AG ketiga itu? Tommy Thomas. Boleh pula Tun Mahathir dengar cerita hantar surat. Nam Dri kat Tommy Thomas pasal LTTE. Itu saya kata. Ha. Kita akan jumpa undang-undang je di mahkamah tak jumpa lah kebenaran yang jelas dan terang. Tapi di luar ni, kita jumpa kebenaran. Yang 42 juta itu, 99% dia belanjakan untuk rakyat Malaysia. Ha, ini kira pencuri yang cukup baik lah. Kalau tuan-tuan kata ada pencuri, pencuri yang cukup baik lah. Dia curi duit bagi kat rakyat. Ha, kalau tuan-tuan kata ada pencuri lah. Sebenarnya dia bukan pencuri pun. Ha, kakan orang curi duit, dia bagi semua kepada rakyat. Dia bagi semua kepada rakyat. Kan? Baik jangan curi. Dia bukannya tak ada jawatan menteri. Dia bukan tak ada jawatan menteri kewangan. Baik dia lesenkan duit curi. Bukan susah nak lesenkan duit curi. Kan? Ik Ikut cara Tun Mahdi. Kan anak kan seorang anak buat syarikat banyak-banyak. Satu anak buat satu haan? dengan kawan-kawan buat 100 syarikat. Dua anak buat dua syarikat. Tiga anak buat tiga syarikat. Empat anak, 400 syarikat. Bagi tender direct nego. Bagi projek bala ke, projek apa, bagi. Betul? Bila orang tanya, kan, Tuan bukan balon duit dia. Kaya, hey, eh, saya miskin. Saya tak curi. Anak-anak saya memang patut kaya. Sebab anak-anak saya pandai menegak. Ha, dia halalkan atas nama perniagaan. Dia susahlah kita. Kan? Nak nampak benda ni. Tapi adakah anak-anak Najib ada syarikat-syarikat besar? Adakah anak-anak Najib ni pernah dapat tender-tender direct nego? Atau tender-tender kan? -tender selected tender yang besar-besar? Satu pun tak ada. Tidak. kok anak Najib kot orang ke-9 kaya di Malaysia. Ada kot kok anak-anak Najib orang ke-9 kaya di Malaysia. Tak ada pun yang orang kaya ke-9 tu anak Tun Mahdi muda wo. lagi muda dari Lingguan Engo. kan lagi kaya dari Vincent Tan tu terowong orang kata dulu kan kalau pak kata rakyat menang kan wah mau tanya sama Mahdi macam mana anak lu boleh kaya lagi kaya dari Vincent Tan lagi muda dari lingkungan orang yang oh. apa rupanya lingkungan yang pun huh, ikut juga. <laughs> balun. Kan? Terowong. Betul tak? Okey tuan-tuan. Itu cerita tuan-tuan. Tegakkan benar yang besar. Saya ulang kepada parti pejuang. Parti Pakatan Harapan. juga parti bersatu. Kan? Kita nak berita. Mungkin orang-orang kamu, kamu mengatakan Najib bersalah atas hukuman yang mahkamah bagi. Tapi kami nak bagi tahu rakyat Malaysia tidak di mata rakyat Malaysia Najib tidak bersalah. Dan mungkin Tuan Mahathir dan yang lain tidak pernah ditukar hukuman di mahkamah. Tapi di mata rakyat Malaysia mereka memang dah bersalah lama dah. Cuma mereka kebal kali CCTV. Ha. Bila kebal kali CCTV, memang tak boleh hidup war lah. Dia kebal kali CCTV. Orang kata ada immunity. <laughs> Kebal. Tapi kebenaran di mata rakyat dia sudah bersalah. Betul tak? Betul tak? Di depan mata rakyat dia sudah bersalah. Betul tak? Di mata rakyat mereka sudah bersalah. Cuma mahkamah yang cuma undang-undang tak mengatakan mereka bersalah. Tapi di mata rakyat mereka bersalah. Semua orang tahu projek-projek yang dibuat Tun Mahathir. Penyelewengan yang dibuat Tun Mahathir. Betul. Orang pun tahu pasal macam Azmin Ali. Dan orang dah tahu dah di mata rakyat dia memang salah. Betul? Bukan kita nak tipu diri kita. Bukan kita nak tipu rakyat. Bukan kita nak kata eh. Undang-undang tak kata dia salah. Tapi di mata rakyat dah bersalah. Dan kita kena faham. tu saya kata. Undang-undang dan kebenaran tu berbeza. Undang-undang dan kebenaran tu berbeza. Kalau kita mengatakan di mahkamah. Salah. Kita hanya jumpa undang-undang. Dia kata, mengikut seksyen 302, kamu dihukum gantung sampai mati. Ha, itu undang-undang. Kan? Tapi jadi orang ni kebenaran dia lain. Kan dia orang masih terima Najib kerana apa? Mana Najib jadi ikonik. Kan? Orang kata, uh, Commander Inches. Mufakat Najib kenapa? Sebab di mata rakyat dia tak bersalah. Di mata rakyat dia dianaya. Di mata rakyat dia dikhianati. Di mata rakyat dia difitnah Tuan Mahathir. Di mata rakyat dia ditindas, keluarganya dianaya. Pak kena, mak kena, anak-anak pun kena tuan-tuan. Satu keluarga dia berboh tuan-tuan. Kan? -tuan. Eh? Satu keluarga dia pilih tuan-tuan. Orang cari salah kita, dia boleh cipta berbagai-bagai kesalahan untuk menyebabkan kita dibesalah tuan-tuan. Betul? Itu undang-undang. Tapi kebenaran rakyat nampak begitu. Ini yang orang Melayu nampak hari ini. Semua nampak benda ini. Kalau kata rakyat nampak dia bersalah. Adakah rakyat nak sokong, nak undi. Kan calon uh, UMNO. Dan Tuan Mahdi kata UMNO dah rosak. Dia kata. Sebab Najib curi duit. Banyak mimpin UMNO. Oh, bukan main banyak lagi. Dia dakwa Najib Zahid. Kunan... mat mazlan and n n etc. dan lain-lain. Tapi kenapa rakyat masih undi calon-calon AMNO -calon ni saya tanya? Kan? Kenapa rakyat masih undi calon-calon AMNO? -calon 7 PRK tu semua calon AMNO. Kenapa calon AMNO? Kan sedangkan dia orang kata AMNO dah rosak. Kan Barisan Nasional lingkup. Tapi kenapa rakyat sokong? Di mata rakyat lain di mata mereka lain kan walaupun undang-undang kan -undang, digunakan mahkamah digunakan dalam hal ini untuk membuktikan kesalahan tapi di mata rakyat rakyat lihat lain rakyat rasa lebih senang hidup di zaman barisan nasional tak ada masalah yang seteruk 20 bulan dan hari ini kestabilan itu wujud tak ada mana-mana rakyat yang kena buang kerja. Itu cerita tuan-tuan. lah. -tuan. <coughs> ya, uh, tuan Chris Delima suruh jemin sumpah dan junjung Quran ada berani. Ini ini satu satu ajukan uh, uh, ajukan soalan yang sangat berbisa lah. Kan sepatutnya Datuk Syed Azmi Ali kena membersihkan dirinya. And, uh, mungkin undang-undang tak mengatakan dia bersalah. Tapi di mata rakyat, rakyat tengok dah video tersebut. Di mata rakyat, rakyat tengok dah laporan forensik. Dan rakyat dah tahu benda ni dah lama. Bukan baru hari ni. Dari zaman-zaman dia muda, dia kena kenyataan adik dia, Umil Halfilda. Ha, lepas tu daripada video tersebut, pengakuan Haziq, laporan forensik daripada UK dan Indonesia. Jadi, di mata rakyat, rakyat kata dia. And, di mata undang-undang Video tu Resolusi dia rendah Tapi di mata rakyat tak nampak resolusi tu rendah Kan Jadi benda ini Itulah kebenaran rakyat tahu Undang-undang Tak mengatakan dia salah Tapi kebenarannya rakyat tahu Betul Kalau dia tak benar Dia boleh ambil tindakan undang-undang kepada Haziq Kan Betul Dia tidak ambil apa-apa tindakan -apa undang-undang kepada Haziq Kan Betul tak dan dia tak berani pun nak bersuara tentang isu ini. Kan? Dan dia boleh bersihkan dirinya melalui sumpah laknat. Ataupun dia boleh bertaubat dan dia beritahu kepada rakyat bahawa dia bertaubat, tak buat lagi perkara tersebut, kena disebut dan bagi justifikasi dia. Betul tak? Tapi satu pilihan yang banyak dan banyak-banyak pilihan yang ada ini dia tak mau nak buat satu pun. Jadi jadi masalah lah. Masalah lah. Jadi dia pula ni merupakan pilihan ketua negara kita. Orang Islam kata khalifah. Negara Islam. Jadi bolehkah orang seperti ini menjadi khalifah utama negara kita? Sekarang dia jadi nombor dua. Tapi tak apa. Kita kata sebab darurat. Kerajaan DAP runtuh. Tapi selepas Pilihan Raya ke-15... Tentulah tidak boleh... Selagi dia tidak membersihkan dirinya. Dan, bila jadi orang nombor dua... Kalau dia diangkat juga... di timbalan menamteri... Selepas Pilihan Raya ke-15. Bermakna dialah bakal... Prime Minister... Menggantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Sudah maklum Tan Sri kita... Umur dah 74 tahun. Dan kesihatan beliau pun kurang baik. Biasalah sakit kanser ni memang teruk. Saya tahulah ibu saya pun sakit kanser. Turunan saya ni banyak sakit kanser. High risk orang kata. Uh, maksudnya kita ni high risk untuk saya ni high risk untuk kena kanser. Sebab banyak adik-beradik, anak uh, sepupu, sepapat, nak saudara yang kecil pun ada uh, meninggal dunia kerana Kanser. Maksud kata ada genetik high risk untuk kanser. Tapi tak apalah. Kita reda itu ujian Allah Ta'ala kepada kami lah. Tak apalah. Ha, ibu saya pun four lah. Stage 4 ni orang kata ada attack organ lah. Dia attack, attack jantung, attack, attack buah pinggang, attack kelenjar-kelenjar. Kaki pun dah keras habis. Ha, tapi kita cuba lawan lah. Kita fight sampai sampai habis. Jadi, jadi biasanya orang kena kanser ni dia dia tak akan sihat macam kita. Dan, dan. Jadi kalau tansi kita kena keluar negara untuk tugas atau tansi kita kena bercuti, siapa akan mengganti sebagai pemangku? Tentu Datuk Seri Azmi. Jadi benda itu tak berapa sesuai lah. Dan sebab kita kena cari yang lain lah. Banyak lagi yang lain. Bukan tak ada pilihan yang lain. Betul tak? Tidak ada pilihan yang lain. Kita ada banyak pilihan. Kita ada banyak pilihan. Okey yang kedua. Dia ada problem sikit. Ha, ini jadi perdebatan yang hebat. Ha, isu ni tuan-tuan akan dengar bagi jelas. Okey kan? Berlaku perdebatan yang hebat sama pemimpin kita. Kan? Bila Tengku yang mulia Tengku Razali. Kan? Orang kata orang lama. Orang lama dalam politik Malaysia dari zaman tuanku sampailah ke hari ini uh, dia ada. Umur dia muda 15 tahun daripada Tun Mahdi. Beliau umur 8, tahun. Kan? Orang politik yang cukup lama, yang cukup berbudi, berjasa dan berkorban harta untuk perjuangan politik Melayu. Tu bangunan PWC tu, tapak tanah tu kan daripada dia lah. Wakaf dia tak jual, dia wakaf. Kan, maksud dia wakaf dia bukan dalam politik dia cari duit dah. Dia banyak menyumbangkan kekayaan keturunan dia untuk perjuangan Melayu ini. Itu fakta. Dikaitkan. Banyak kan, kejayaan dia. Namun cerita yang lain-lain Yang terbesar tu Petronas Hari ni semua orang kenal Petronas Syarikat Petroleum National Itulah orang yang mencetuskan idea Dan merealisasikan Dia pergi sampai ke Indonesia Belajar dengan pet syarikat Petroleum Indonesia Ketika zaman tu Tuan faham lah era-era tu And Bukan senang nak buka, buka syarikat minyak ni Komputer tak ada lagi Telefon bimbit tak ada lagi Whatsapp tak ada lagi Google tak ada lagi Yahoo tak ada lagi tapi beliau berjaya dalam keadaan orang kata keadaan teknologi yang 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 orang kata sangat-sangat mundur pun dia boleh melahirkan petronas yang kita bangga-banggakan hari ini. Quran tadi. Oh, so, mengeluarkan kenyataan dia minta, dia minta dia Tengku Razali ni, dia dia dia, dia seorang pemimpin yang jujur tau. Dia ni kalau dia keluar kenyataan, dia straight to straight to the point to the point. Dia tak ada nak pusing-pusing tau. Dia tak kona-kona. Macam kita ni, kalau orang lain tu sekarang kona -kona. dia kona-kona. Dia kias, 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 Dia tak kona-kona. Dia cakap straight tu. Eh. Straight to the point. Dia betul terang tu. Eh. Dia kata, dia minta. Ha, dia minta. Kan? Dia, dia layak untuk mengeluarkan kenyataan tersebut. Disebabkan apa? Sebabkan dia merupakan pengerusi penasihat kepada pekembar. Perkembangan UMNO lah. Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu. UMNO tu dalam bahasa Inggeris. Kan? Jadi dia bagi nasihat. Bukan nasihat. Dia minta. Dengan tegas. Agar UMNO menarik diri daripada Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jadi benda jadi perdebatan yang hebat. Kan? Ada orang kata dia dah lupa. Kan? Tan Sri Anwar Musa bidas balik kata Ha, lupa kot. Ha, orang Kedah kata lupa kot ni nyanyok kot. Ha, lebih kurang lagu tu orang Kedah dia faham nyanyok. Ha, bahasa baku kata lupa kot. Tapi orang Kedah kata nyanyok kot. Ha, biasa perkataan Kedah nyanyok ni biasa Kadang-kadang kita di rumah pun letak kunci mengata. kita cari kunci tak jumpa. Bini kita kata abang nyanyok dah ni. Ha, biasa orang Kedah kata nyanyok. Nyanyok kot. Saya terkejut jugalah dia kata lagu tu kan. Jadi Sri Anwar Musa kata dan amno uh, pun sama macam bersatu amno pun ada bukan melayu ha spin tengku Razali maksudkan perkara lain tengku Razali kata mati rasial mati rasial ini bukan bumi pun boleh menyertai bersatu dan memegang jawatan penting dalam bersatu itu yang dimaksudkan oleh tengku Razali AMNO ni Parti Melayu Bumi Putra. Parti Melayu Bumi Putra. Kan? Dan buk, buk, bukan bumi tidak boleh pegang itu dan AMNO. Di kenyataan Anwar Musa kelabu. Sebut kelabu. Kan? Samar. Samar-samar, tak jelas. Kenyataan Tegur Razali jelas. Dia bagi justifikasi. Kenapa, mengapa dan sebagainya. Dia kata tak relevan lagi bersatu bersama dengan mufakat nasional ni. Tak relevan dah. Kenapa tak relevan? Tadi di awal live saya jelaskan. Barisan nasional menyatukan rakyat. Mufakat nasional dan struktur menyatukan sebenarnya. Kan? Kita ambil skop yang besar menyatukan bumi putra dalam mufakat nasional. Jadi bila struktur mati masuk dalam mufakat nasional, apa akan jadi? Akan jadi pertembungan, ketegangan dan sebagainya. Sebab yang ini nak mengetuai. Bila mengetuai kerajaan, maka mereka akan mengetuai gabung gabungan. Han, itu yang Tengku Razali maksudkan. Jadi ada ada lagi satu pemimpin, dia bidas Tengku Razali juga. Dia kata, dalam barisan nasional ada MIC, MCA. Dia tak faham konsep tu, pimpin tu. Tengok sebut nama dia. Han? Dia kata, dalam UMNO pun ada China, India. MCA, MIC. Itu lain. Itu gabungan barisan nasional. Han? Bukan dalam UMNO tu. Apa yang Tengku Razli kata, bersatu. Dalam bersatu. Dia tak kata perikatan nasional. Dia tak kata lagu tu. Kan? Dia tuju tepat kepada bersatu. Jadi kalau nak banding durian, banding dengan durian. Ini durian musang king. Ini durian udang merah. Kita bandingkan durian sama durian, tak apa. Kalau kita nak bandingkan durian dengan apple, jawapan dia keluar nanti, Eh, kenapa rasa Apple dengan Dorian tak sama? Memang tak sama. Makna hari ini dibandingkan bersatu dan amno itu. Perbezaan dia, langit dan bumi. Kalau dulu, sungguh. Dia hampir sama. Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Parti Bumi Putra. Hari dah berbeza. Hari ah, ini bersatu tu kita kena bandingkan dia dengan siapa? Dengan PKR. Dengan DAP. Dengan gerakan. Itu dia punya perbandingan dia. Apple sama Apple. Ah, betul? Itulah bersatu. Hari ini. Dan apa yang akan jadi? Okey macam ni tuan-tuan. <coughs> Okey eh. Cerita sekian. Nak cerita bagi orang faham. Ah? Okey. Pelan-pelan lah. Opah jam dah. Okey. Masalah sikit, ha? Dapat, ha? Okay, lebih masa sikit dah. Tak apa nak? Okay. Tarik apa Azad. Tarik apa Kan? Tenang is good. Ah, Cerita dia macam ni. Formula pertama bersatu memang dia berteraskan peribumi bersatu. Peribumi, rakyat peribumi Malaysia. Ataupun lebih jelas nak dipahamkan parti ketuanan Melayu yang dikatakan nak menggantikan UMNO. Betul tak? Tujuan perubahan bersatu untuk menggantikan UMNO. Tetapi, malangnya tidak mendapat sokongan daripada orang-orang Melayu dan orang-orang peribumi. Melayu ni ke peribumi jugalah. Betul. Jadi, mereka nak kekalkan lagi status ketuanan Melayu tu. Jadi, mereka mula mengimport. Ah, ha, bukan import Rohingya, bukan import Bangla, tuan -tuan, bukan import Nepal. Lah. Ha. Itu lain. Itu skop lain. Itu skop menyerahkan immigration. Lain. lah. Ha. Dia buat import pemimpin-pemimpin AMNO -pemimpin ada yang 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 bertaraf uh, law makers ataupun uh, member of parliament 15 orang telah kan lompat nak kata hijrah tak boleh lompat kan lompat masuk bersatu dengan harapan Tan Sri Munyassin dan Tun Mahathir ketika itu kan agar kereta api datang dengan gerabak-gerabaknya sekali. Rupa-rupanya yang pergi cuma kepala kereta api. Kan? Orang kata kereta api tinggal kepala. Kan? Ekor tapi. api. Kan? Maksudnya 15 orang tu jadi beban kepada dia tu. Jadi lebih Harapan depa 15 orang ni boleh tarik orang-orang Melayu yang selama ini bernaung di bawah UMNO pergi kepada bersatu. Sayangnya dari 191 bahagian UMNO, lebih kurang 23 ribu cawangan UMNO, satu pun tak tutup. Satu pun tak berubah. Cawangan tak satu pun berubah, bertambah lagi ada tuan-tuan. Kan? -tuan. bahagian pun tak berubah satu walaupun banyak ketua bahagian yang lompat masuk satu. Betul? Di Sabah ni habis lompat satu. Betul tak? Kan? Ahli pun tak berkewangan makin bertambah. Anak-anak muda serbu masuk satu. Haa, betul tak? silap-silap. Faham satu tu? Sabu masuk ke pekembaraan. Itu cerita dia. di formula mereka untuk menjadikan Bersatu sebagai parti ketuanan Melayu Peribumi Gagal seratus peratus. Gagal. Hundred gagal. Bila gagal, Mahathir pula, Kawan menjelawat. Makan bersama-sama kawan, tetap makan kawan. Haa, Bersatu panggil lagu tu. Haa kan dia nak makan besok dia ajak kawan juga kan lepas makan dia makan kawan sebab dia tak pernah cukup makan sebab jenis buaya katak tuan okey tuan-tuan jadi bila formula 15 MP Amno gagal menarik orang Melayu Amno menyertai uh, uh, bersatu maka mereka mula kan mengimport pula satu lagi Eh, 10 orang lah Tokoh-tokoh dari Parti Mati Rachel PKR Yang diketuai oleh Datuk Seri Azmin Ali Dia bukan pergi seorang Dia pergi dengan 10 orang orang dia Masuk dalam satu Jadi secara otomatik Bersatu mengubah strategi Dengan plan B dia Untuk mendapatkan kekuatan dengan Mengubah dasar ketuanan Melayu Kepada Mati Rachel. Bermakna tak lama lagi tuan-tuan. Bersatu akan dipenuhi orang PKR. Sebab orang Azmin semua orang PKR. Orang Zuraida semua orang PKR. tak? Kakak orang UMNO nak ikut Azmin. Kakak orang PAS nak ikut Azmin. Takkan penyokong kawan UMNO, punya kawan PAS nak ikut Azmin, nak ikut Zuraida Dan N, N et cetera yang lain-lain ni. Tentulah orang-orang dari PKR akan diimport masuk bersatu. Tentu orang-orang daripada depan akan masuk bersatu. So, orang-orang DAP akan masuk bersatu. Betul tak? Betul saya kata. Relevant tak? Rational tak? Rational tak? Tepat tak? Tepatlah. Tak akan Tuan Naik Azmi masuk bersatu. Tuan Orang Hamno, Orang Pah. Akarumbi Hamno, Akarumbi Pah akan nak masuk bersatu. bersatu. So, siapa yang akan jadi akarumbi dia? Orang PKR akan banyak jadi akarumbi dia. Kan? Kenapa dia buat mati rasyal? Dalam PKR ni... Majoritinya adalah... Bukan bumi. Bukan bumi putera. Maksud PKR ni, dalam PKR ni yang teramai ni, tak silap saya. Tak mahu sebut lah. Lagi orang kata saya resis lah, apa lah. Betul lah. Jadi, dia akan import ahli-ahli pakatan ni, penyokong-penyokong pakatan ini masuk dalam bersatu sebagai akar umbi dalam bersatu. Jadi, siapa yang menguasai bersatu? Muhyiddin ke? Muhyiddin jadi boneka lah. Dia tak ada sokongan akar umbi. Hamzah Zanuddin ke? Hamzah dan 14 kawan dia dah jadi boneka. Kena tunik. Sebab apa? Bila akar rombi tu semua daripada tim Azmin, makna tim Azmin akan menentukan siapa dia presiden, siapa timbalan presiden, siapa naik presiden, siapa ketua muda, siapa, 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 siapa lagi. Tuan faham tak? Jadi, hari ni orang kata, sebagai naik presiden, peja ada. Peja mana ada sokongan daripada akal umbi? Orang Melayu UMNO nak ikut peja kah? Orang Melayu PAS nak ikut peja kah? Kan? Tentu tak ada. Kan? Yang duk sokong peja pun lari masuk bawah petai dah. Kan? Sebab dia pun biasa hancing. Dia cari hancing juga tuan-tuan. Kan? -tuan. Orang duk biasa cari hancing. Dia cari hancing dah. tak? Orang biasa duk main taik. Dia cari taik juga tuan-tuan. Betul tak? Kan? Walaupun ada hal elok. Dia ambil taik juga. Sebab apa? Dia biasa main benda tu. Kan? Pasal dia punya mindset dia anggap benda tu sedar. Kan? Mungkin uh, <tang> tak mahu sebutlah. Tak yo orang kata saya lucah pula. Dia cerita dia. Jadi tuan-tuan, ha? Uh, faham tak? Faham tak? Okey. Okay. Kalau kita ikut formula yang ada sekarang ini, bermakna Muhyiddin akan dikekalkan sebagai menteri. Orang kedua adalah Azmi Hadi Cahaya I Muhyiddin siapa? Zahid ke? Najib ke? <gih> dia percaya kat siapa? Dia percaya kat Azmin lah. Azmin ni kira. Kira apa? Pelampung pinamat dia. Yang nak mengapungkan dia. Nak Maksud dia akan lantik timbalan yang paling dia percaya. Sebab dalam politik tuan tuan. Yang paling ditakuti oleh ketua lah orang nombor dua. Sebab orang nombor dua tu akan menggantikan dia. Tentu dia akan ambil orang nombor dua yang paling dia percaya. Macam hari ini, dia ambil Azmin sebagai orang nombor dua. Walaupun Azmin sebelum ni tak ada parti. Orang kata parti cak bebas Betul? Tapi tetap jadi orang nombor dua. Dia izinkan Azmin duduk di pejabat di malam 6.30. Fakta. Selepas pilar real 15 tentu akan berlaku perkara yang sama. Azmin naik pangkat lagi lah di enam 6.30. Jadi, tak lama lagi, siapa yang akan menerajui bersatu? Azmin. Kenapa kata Azmin? Sebab yang akan mengundi nanti semuanya akar-akar umbi ahli-ahli yang dibawa masuk oleh tim Azmin dalam bersatu. Dia akan jadi presiden bersatu. Dan dialah akan jadi dia ya, yang akan datang. Kalau ikut formula yang digunakan pakai sekarang. Okey. Okey orang kata, eh kenapa UMNO tak nampak ni? Kenapa PAS tak nampak? Amno uh, UMNO nampak nampak. Bukan tak nampak. Kalau kita nampak, mereka lagi nampak. Betul? Cuma masalah dia. Azmin ni bijak. Dia tak perlu nak minta izin kita. Dia tak perlu turun ke cawangan-cawangan. Pergi cawangan, -cawangan. UMNO gombak ke. Bahagian, dia tak turun, perlu turun ke 191 bahagian UMNO. Atau bahagian PAH. Han? Dia tak perlu jumpa akar umbi amno atau akar umbi pas. Boleh tak saya nak jadi ketua? Tak perlu. Dia guna kaedah. Lupakan orang. Macam mana kaedah tu? Orang macam ni. Saya jadikan diri saya lah. Sebagai contoh. Okey. Saya ni orang luar. Kan? dia merantau pergi ke kampung selamat. Kampung selamat ni, penduduk dia ada lebih kurang dalam 500 orang. Jadi saya nak menguasai kampung tu macam mana? Adakah perlu saya jumpa tiap-tiap orang kampung? Tentu susah. Jadi saya mencari ketua kampung. Kan? Dan jawatan kuasa kampung. Saya pun pilah masjid. Kan? Jumpa dengan Tuan Imam dulu. Apa khabar Tuan Imam? Saya ni orang luar, anak rantau. Kan? Saya ni, apa khabar Tuan Imam? Tengok orang main di mana ni? Kan? Kita buduk mulut mana Allah sayang kita tu Imam. Kita pun kata lagu tu. Terima kasih Tok Imam. Kan? pun duduk cuci masjid apa semua. Ambil hati tu Imam. Lepas tu. Kita sembang Tok Imam siapa? Ketua kampung tu Imam. Tu Imam kita Pak Selamat tu. Apa? Pak Pak Anwar. Pak Anwar Musa ketua kampung. Oh. Oh. Kampung sebelah. Pak Takyudin dia kata. Oh tak apa nak tahu je. Esok dia bercari ketua kampung lah. Pak Anwar Musa ni. Pipi Pak Anwar Musa mula-mula cengil hang siapa? Dia cengil muka masam dah. Hari kedua dia pi pula. Hari ketiga dia pi pula. Dia hari ketiga tengok kereta tok Ngulu. pancit tayar. Kan? Dia pun tolonglah dia muda lagi umur 50 lebih baru. Tok Ngulu 60 lebih. Dia pun tolonglah duk jack tayar, dia pasang tayar tok Ngulu. Berpeluh-peluh lah. Dia siap duduk tu eh. Tok mulu kata terima kasih lah. Terima kasih. Tak apa. Esok lusa api lagi. Pi bawa buah tangan pulak lah. Buat gula-gula. Kan? Dia tengok handset tok mulu. Weh. Handset teruk ni. Skrin pecah dah. Anak-anak tok mulu ramai. Lima hati orang kampung. Tapi handset tok mulu pecah dah. Dia kata tok mulu. Saya nak biar zakat sikit. Ada rezeki lebih. Kan? Ambil lah handset baru ni. Model Oppo. Hak ni hak paling baru ni. Enam kamera tok mulu. Kan? Ambil gambar pun comel. Oh, Tok Mulu pun terima kasih lah. Betul ke ni? Saya nak biar zakat Tok Mulu. Kan? Tok Mulu pun syok depan yang sihat. Tulak dia pergi lagi. Kan? Dia pergi bawa jajan pula. Dia bercari kopi hak terbaik. Teh hak terbaik. Makanan hak terbaik ni. Apa dia ni? Oh, hak ni saya pergi ke bandar tadi. Tengok orang penuh kat restoran tu. Saya nak pergi minum, meja tak ada. Jadi saya beli bungkuih lah. Nak bungkuih, saya ni duduk seorang kan. Betul tak? Biasalah Duk ingat nak makan dengan duk nak, nak, nak ajak Tok Ngulu makan sekali lah Tok Ngulu ya. Pakat makan sekali Oh sedap Tok Ngulu kata Memang sedap lah benda mahal So pun hari ni lah Bagi jawatan Menteri Wilayah Tak sedap kau? Mau tak sedap tuan-tuan Kan? -tuan. Ha -ha. Cerita lagu tu lah Dia tangkap ketua Kan? Bila tangkap ketua dia mula Menguasai ketua tu Buat keputusan tu Buat pesan ni. Buat pesan tu. Orang kampung komplain kat ketua. Kenapa Tok Ketua jadi lagu ni? Tak mahu dengar kata kami. Ampa ni walak. Walak kepada saya. Saya penghulu di sini dia kata. Kan? Oh, tidak. Belah pula Hazmin. <laughs> Cerita dia lagu tu lah. Cerita dia macam tu lah. Dia tangkap ketua kita. Bila kita bantah. Orang-orang Tok Penghulu akan kata kepada kita. Dia tak guna orang dia. Dia guna orang-orang untuk mulu. Orang-orang untuk mulu kata, oh, Ismi nak pecah belahkan kampung kita. Kan? Ismi duk asut orang kampung. Kan? Ismi tak berguna ni. Pengkhianat Ismi ni. Batu api. Padahal saya ni setia di kampung saya ni. Masa zaman tak ada elektrik pun saya tak lari. Zaman kan, korek telaga. Pakai ayak telaga pun saya tak lari. And, kat kan? Kat zaman elektrik ada zaman ayak paip masuk rumah saya nak lari. Zaman atap At, uh, dinding buluh atap rumbia saya tak lari saya kata saya setia dengan tok mengulu Bila zaman dulu tok mengulu rumah kita rumah dinding buluh lantai buluh atap rumbia saya kata kan pakai pelita ayam ambil tenaga ambil ayam bukit tok mengulu kita sama-sama buka kampung ni tok mengulu hang diam hang diam kan walak kepada tok mengulu Azmi aku sengih. Sengih. Eh, itu itu cerita dia hari ni. Dan kita pun susah hati. Pi jumpa lah jawatan kuasa kampung. Orang lama di kampung lah Tengku Razali. Tengku. Tolonglah Tengku. Kami tengok benda tak molek ni Tengku. Tengku Razali pun kata tinggalkan dia, pa Ha, ketuk mengulum marah. Lah tok Tengku Razali. Oh, tu dah cerita dia hari ni tuan-tuan. Yang berlaku hari ni. Kan? Jelas oh? tuan Jelas tak? Jelas tak? Tu cerita dia. Sebab tu, bila ada mana-mana pimpin yang mengeluarkan kenyataan yang bertentangan dengan kendak Azmin dan Muhyiddin, bukan Muhyiddin yang balun pimpin kita. Bukan Azmin yang balun pimpin kita. Dia suruh pimpin kita juga balun pimpin kita. Tuan perasan tak? Saya seluruh sikit dah. Eh? Bila ada mana-mana kenyataan pemimpin kita yang bertentangan dengan kendak Muhyiddin Azmin bersatu, dan Betul tak? Siapa yang hantam bin kita macam Tegur Zali? Adakah Azmin yang hantam? Adakah katak-katak lompat yang hantam? Adakah Presiden Bersatu yang hantam? Adakah Timbalan Presiden Bersatu yang hantam? Mereka tak hantam Mereka diam saja Siapa hantam? Orang kita lah tak Macam Manuah Musa Dan segelintir mimpin kita yang lain Yang dah Dapat dah gula-gula Dan Azmin dalam power soft power soft power faham tak soft power yang sasaran yang duk lawan kita tegur zalim kata kepada dia, bersatu tapi yang tentang tegur zalim adalah orang kita sendiri yang ganas hari ni adalah orang kita ni macam Anwar Musa ni ha, dia ganas ni ha, dia macam buaya tau ha kan mana-mana nak masuk ha? nak, nak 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 kacau sarang dia rap rap dia pergi gitu. Tu faham tak? Sarang tak faham Nana. Cakap noh. Cekap betul. Sepatutnya bila Tengku Razali kata macam tu yang kena bidas adalah Azmin. Azmin kena kata kenapa? Amno nak tinggalkan uh, Patut Muhyiddin yang kena bidas kata kulit. Bukan pemimpin segenti pemimpin kita yang bidas Tengku Razali. Kenapa pemimpin kita ni bidas? Macam Anwar Musa bidas Tengku Razali. Tak faham. Dia kena soft power dah. Geli dah. Macam cerita saya nak masuk kampung tu lah. Saya nak kuasai kampung tu. Saya pergi bodek tu mulu lah. Kan? Tengok lah Mengulu mulu ada anak dah. Ha. Saya ni menikah dah. Saya bujang lagi tu mulu. Bujang lagi ke? Bujang lagi tu mulu anak kan tau. Kan? Duk pergi dua tiga hari kan. Duk bawa makanan kan. Beli tudung apa. Lama-lama anak darah tuak mengulu kata. Bagus. Tu tu imam kata imam bagus lima waktu di masjid tak tinggal. Oh, nikah dengan anak tok mengulu. Hmm, saya tok mengulu kampung tu. Lain saya tok mengulu kampung tu. Tok mengulu saya nikah dengan anak tok mengulu tu. Betul tak? Itu cara yang dia orang guna hari ni. Soft power. Depa tak perlu nak hantam kita. Mereka tak perlu nak kata kita nak buat apa tak perlu. Dia soft power je. Ini masalah yang sedang berlaku dalam yang kita kena tahu. Ya, kami ahli PAS tak risau. Macam PAS lain. PAS tak apa. PAS tak ada masalah. Yang bermasalah hari adalah UMNO dengan bersatu. Memang bersalah lah. Tak masalah bagaimana. Okey, yang seterusnya tuan-tuan, saya sambung sikit lagi. Okey, konsep negara kita. Yang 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 wajib yang patut kan mengikut kemerdekaan kita ni. Parti yang mewakili masyarakat bumi putera yang terbesar mesti mengetuai negara kita. Sebab apa? Pengundi terbesar adalah bumi putera iaitu orang Melayu dan bumi. Maksud parti itu mesti mengetuai negara kita. Parti mati rasial mesti duduk di bawah parti yang mewakili masyarakat terbesar Melayu dan bumi putera. Kalau kita angkat parti mati, mati rasial menjadi Perdana Menteri, dan parti yang mewakili masyarakat Melayu dan Bumi terbesar sebagai di bawah parti Makti Malaysia, kestabilan politik tidak akan berlaku. Sebab konsep negara kita ada perbezaan dari segi Bumi dan non-Bumi. Maksud kita ada konsep ketuanan Melayu. Ketuanan Melayu. Parti ketuanan Melayu Bumi mesti mengetuai kerajaan sebagai Perdana Menteri. Ini fakta kan tuan, ini fakta. Di mana mana negara pun tuan-tuan pi, parti yang mewakili kaum terbesar adalah perdana menteri atau presiden. Contoh di Indonesia, masyarakat terbesar di Indonesia adalah Jawa. Sebab tu presiden Indonesia Jawa. Kenapa Jawa? Kenapa Jawa? Presiden Indonesia dari zaman Soeharto, eh, Sukarno, Soeharto. Dan hinggalah ke Pak Jokowi. Semuanya Jawa kenapa? Sebab pengundi terbesar, masyarakat terbesar di Indonesia adalah Jawa. Di Malaysia yang terbesar siapa? Melayu dan bumi. Maksud parti yang mewakili masyarakat Melayu dan bumi, itulah yang selayak-layaknya menjadi Perdana Menteri. Baru wujud kestabilan politik. Baru wujud kestabilan politik. Kalau nak bagi mati ratio jadi Namdrin. Susah lah. Susah. Dia kena cakap macam Anwar Ibrahim lah. Dia jumpa dengan uh, orang Cina. Dia kata ini tanah Cina. Dia jumpa dengan orang India. Dia kata ini tanah India. Dia jumpa orang Melayu. Dia kata saya nak pertahankan Islam. Anwar Ibrahim. Betul. Lepas tu pemimpin-pemimpin dia macam DAP ni. Dia jumpa orang Melayu. Kita akan perkukuhkan Islam. Nak buat masjid di Kelantan, dia kata. Dia jumpa dengan uh, orang India, dia kata, eh, Melayu pendatang. Kan? Orang India perlu asal tanah Melayu ni, dia kata. Lepas tu, jumpa orang Cina, dia kata, Pukimak Melayu depan orang Cina. Kenapa jadi begitu? Uh, sebab, mati rasio ni problem. Sebab tu, ketika On Jaafar, On Jaafar, Datuk Seri On Jaafar, marhum Datuk Seri On Jaafar, Datuk Seri On Jaafar, mencadangkan agar amno berubah jadi parti mati rasial sebelum kemerdekaan gagal kenapa sebab pemimpin amno dan akar umbi amno iaitu orang Melayu ketika itu menolak cadangan almarhum datuk saon Onjafar itu ada punca datuk saon Onjafar meninggalkan amno kerana orang Melayu tak selesa dengan perkataan parti mati rasial Orang Melayu lebih selesa berjuang dengan dalam parti ketuanan Melayu. Lepas tu parti-parti ketuanan Melayu mendapat sambutan yang luar biasa dari orang Melayu. Itu memang kita dari dulu. Nenek moyang kita sampai ke hari ini semangat Melayu kita kuat. Itu cerita. Ini bukan resis. Ini faktor. Selepas kita kalah pilihan raya ke-14. Ada seorang YB nak ubah. Parti UMNO. Nak ubah jadi mati Malaysia juga. Iaitu YBKJ. Betul tak? Kan? KJ mengeluarkan kenyataan AMNO perlu berevolusi menjadi parti mati rasa. Ditentang hebat oleh orang-orang Melayu. Kenapa? Sama macam zaman Datuk So On ja dulu. Jadi hari ini adakah orang-orang Melayu akan selesa jika bersatu mengekalkan jawatan Perdana Menteri? Tentu tak selesa. Sebab dan bumi boleh pegang jawatan penting dalam bersatu. Di pemimpin pemimpin kita tu tunduk dengan mereka. Di tentulah kestabilan politik tak wujud. Tak boleh. Sebab kita masih pegang kepada ketuanan kita. Ketuanan Bu itu. Sebab negara kita terbukti milik Bu Putra. Sebab tu sebut Nan Bumi ini bukan resi. Di parti yang mewakili Bumi Putera mesti jadi Perdana Menteri. Kalau kita ambil parti mati Malaysia macam bersatu jadi Perdana Menteri. Masalah nanti. Kita akan bergaduh tak berhenti sebab semangat Melayu peribumi ni kuat. Bukan Azmin. Azmin kata ketuanan Melayu. Setahun sekali. Dia kata pakai songkok tujuh inci. Cabut keris. Dia aja yang Melayu. Dia kata kat UMNO. Dia aja yang Melayu. Melayu dah mati. Jauh ulang. Tak ingat Azmin kata. Ketuanan Melayu. Dia kata. Setahun sekali sebut ketuanan Melayu. Pakai songkok tujuh inci. Cabut keris. Oh dia lah UMNO Melayu sangat Melayu dah mati Itu yang dia kata Dan orang ini Akan jadi timbalan UMNO Menteri Di Malaysia PBBM dan orang ini pakar Menteri Menteri, bolehkah dia jaga orang Melayu dan bumi? Sedangkan dia sendiri melafazkan ketuanan Melayu sudah mati. Di benda ni sebelum dia berlaku, baiklah kita sedar. Kalau dia pun nak bersama, kita lah kita. Siapa yang jadi Perdana Menteri, tak apa. Yang penting dari parti yang mewakili masyarakat Melayu dan bumi terbesar. Kita tak mahu nak kod dah siapa layak Perdana Menteri. Siapa yang terpilih jadi Perdana Menteri, tak apa. Tapi dari mesti dari parti yang mewakili masyarakat Melayu dan bumi yang terbesar. Bukan parti bersatu. Tak boleh. Mereka nak ubah struktur. Bila ubah struktur, tuan-tuan, takut jambatan runtuh. Timpa siapa? Timpa kita di bawah, tuan-tuan. Kan? Nak ubah struktur mana boleh. Benda Tok Nenek Moyang kita buat cukup molek, cukup lawa dah. Terbukti formula kita, Tok Nenek kita buat ni, bertahan 60 tahun lebih kalau tak khana mantan presiden AMNO dan timbalan mantan timbalan presiden AMNO kianat kepada AMNO dan Barisan Nasional kita tak kalah Karena Tun Mahathir dengan Muhyiddin ni kianat perjuangan nenek moyang kita dia jual perjuangan kita kepada DAP kan dia kukuhkan lagi seorang pengkhianat nama Anwar Ibrahim Karena pengkhianat pengkhianat inilah amanah tok nenek moyang kita kepada AMNO jatuh di pilihan raya ke-14. Kita bangkit balik bersama dengan PAN. Alhamdulillah. Betul. Ini benda ni sebelum terlajak perahu. Baik kita mengundur awal. Ini kejahatan Tengku Razali tu tuan-tuan. Kejahatan yang benar-benar ikhlas. Dia bukan ada kepentingan apa, apa pun. Dia tak ada kepentingan apa pun Tengku Razali ni. Kan? Bukan dia kecewa tak jadi menteri. Dia lama dah tadi menteri. Sejak dia bubarkan semangat Papua demi penyatuan Melayu, dia masuk balik, dia tak pernah jadi menteri. Dia relax, dia buat jauh dia je. Ha? dia menjalankan tugas dan amanah sebagai ahli parlimen. Tak gila apa pun. Betul tak? Kan? Ha? Jadi dia cakap, tu kerana apa? Sebab dia orang lama. Dia lah tandingan yang paling setaraf dengan Mahathir. Pemikiran dia maju seperti Mahadi. Dia lebih lebih muda daripada Mahadi. Dia ada integriti, Mahadi tidak ada integriti. Dia ada kredibiliti, Mahadi tidak ada kredibiliti. Sebab dia cakap tak pusing-pusing. Mahadi cakap pusing-pusing. Tapi ramai juga yang dengar no. Okey, tuan-tuan. Assal. Ya, saya saya ada okey, Malar Kartik. Ini saya tak tahu siapa dia, rasa je ikon palsu. Kamu nak pertahankan pengkhianat dan perompak. Tuan ini pre-m pre-m untuk melemahkan kita. Dulu pre-m mereka melayu resis, amno resis, Itu pre-m mereka. Sekarang mereka guna pre-m baru kan amno curi duit. Adakah dalam perlembagaan amno mengatakan boleh curi duit? Kan? Kenapa nak kod amno? Kod individu. The gentleman code individu. Betul? Kod individu. Saya kod individu tu? Kod Tuan Mahathir, kod Muhyiddin, kod Azmin. Saya kod individu. Kod individu. Saya tak kod secara keseluruhan. Kenapa? Saya jujur juga. Saya jujur. Kan? Orang jujur ni nak tahu kenyataan dia konsisten. Tak banyak berubah sangat. Kalau hari ni dia kata A, esok dia kata B, lusa kata C, tulat kata D, itu tidak jujur. Dan ada orang yang dua alam. Depan kita dia kata lain. Belakang kita dia buat lain. Ada. Itu pelakon terbaik. Layak dihantar ke Bollywood. Ganti Syarohan. tuan Ini cerita dia. Kan? Jadi kita pertahankan kenyataan Tegur Zari. Itu aja. Mungkin yang dah yang dah dapat apa tu gula-gula manis daripada Azmi Ali tu depa akan tentulah akan bertahankan satu. Kan? Tentu dia akan bertahankan tu dia tentu akan hantam tegur tadi. Sebab apa? Kan? Sebab dah. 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 Dah dapat dah. Kan? Ha, uh, uh, itu cerita dah. Okey, tuan-tuan. Faham, no? Kan? Yalah, kakanlah kita nak hantam. Mereka, bila pemimpin kita tak setuju je, pemimpin kita yang lain, yang dapat gula-gula dengan -gula ni, hantam pemimpin kita. Kan? Pakat tu hantam tegur Zali. Nak hantam dia buat apa? Patut biarlah bersatu lawan dengan dia. Biar bersatu patahkan hujah dia. Kenapa kita pula nak pertahankan bersatu? Kan? Kenapa kita pimpin kita ni macam Anwar Musa nak pertahankan bersatu? Patut pimpin bersatu yang yang kena keluarkan hujah pertahankan bersatu. Ni pimpin AMNO pula pi kata kat Tegur Zali. Ha? Kan? Buat apa hampa lantik dia Tegur Zali sebagai penasihat, pengurusi penasihat? Kalau nasihat dia, kan? kita dipertimbangkan langsung. Maksud Tansia dan Musa ada seorang lagi hentam tegur Rasul Tukui. Di pengurusi penasihat UMNO. Kan? UMNO melantik beliau sebagai pengurusi penasihat. Patut perkara ini mesti dipertimbangkan. Dalam mesyuarat. Betul? Kalau kata pemimpin bersatu yang hentam tegur Zali, fair. Sebab pemimpin bersatu yang kena pertahankan bersatu. Ini anu Musa kata, kita pun mati racial juga. Ini mati rasial Nan bumi Boleh pegang masuk Dan pegang jawatan dalam no. Kita parti peribumi Melayu peribumi Kita tak pernah buka pun Kepada Cina atau India Masuk dan pegang jawatan Dalam UMNO Bersatu Cina India Boleh masuk pegang jawatan Dalam bersatu Betul bersatulah Kena pertahankan diri dia Saya pelik tau Saya pelik hal ni Saya pelik tuan, tuan Saya sangat pelik Kan saya tunggu lah, siapa dia. Tunggu buat Muhyiddin nak bidah Tengku Razali. Muhyiddin dia. Saya tunggu Azmin nak bidah Tengku Razali. Dia diam. Saya tunggu yang lompat bidah Tengku Razali. Mereka diam. Saya tunggu peja bidah Tengku Razali. Dia orang diam je. Tapi Anwar Musa pom hantam. Seorang lagi menteri kanan hantam. Apa tu Tengku Razali? Saya kata hampa lah. Hampa duduk dalam. No. Kan hampa duduk satu. Kalau kita nak jadi juru cakap mempertahankan parti mati rahsia bersatu, kita masuk bersatu lah. Lebih boleh. apa Bapa kita nak menunjukkan bulu kita perlahan-lahan kita lompat masuk terus senang. Sedak. Kok-kok dah akar rumbi nak lompat sekali. Nak tutup bahagian ketereh tu. Kan? Tentulah dia tutup. Sebab tu tak lompat. Cakap benda betul kan, tuan. Kenapa dia perlu pertahankan bersatu? Dia SUA Barisan Nasional yang dilantik. Dan seorang lagi Menteri Kanan. Dia daripada UMNO Barisan Nasional. Patut dia Anwar Musa dengan dia, silence saja. Tertunggulah bersatu pertahankan diri dia. Kita dengar juga Tan Sri Mulya pertahankan bersatu. Kita dengar juga Azmin Ali pertahankan bersatu. Nak dengar juga Peja pertahankan bersatu. Nak dengar juga Ketua Armada pertahankan bersatu. Nak patahkan hujah Tengku Razali. Ini kita sendiri yang patahkan hujah Tengku Razali. Tapi tikam taklut lah. Pasal hujah Tengku Razali tu, justifikasi dia, ni kukuh. Hujah Anwar Musa, justifikasi dia ini. Bila masa China India duk lamna. Bila masa China India pegang jawatan lamno. Dia kata, Tengku Razali lupa. Nyanyuk lah lebih kurang kadang nyanyuk. Lupa ke UMNO ni parti mati Rusia? Saya pun terkejut. Bila masa Cina India adalah UMNO. Bumi Putra itu memanglah peribumi. Betul? Ha. Huh. Itu kenyataan seorang menteri kanan dia kata, eh lah UMNO pun ada MIC MC, itu dalam dalam gabungan. Kita cerita atas UMNO, bukan nak cerita MIC MC. Eh, jenuhlah. Cerita dia buah durian. Kita cerita Oh, buah nangka, buah cempedak pun ada. Kita cerita ni buah durian. Yang menti kanan cerita buah cempedak, buah nangka sekali tuan-tuan tak mahu sebut nama. Kan? Eh? Tapi Anwar Musa saya sebut nama. Okey tuan-tuan. Cakap benda betul tuan. Nampak tak benda ni? Kan? Eh? Benda ni, benda-benda ni yang kita kena akarkan kita kena perbetulkan. Supaya kesatuan kita bersatu. Tidak berpecah belah. Tidak. Ha. Okay, Okey, dan saya berhenti dulu. Dah sejam lebih. Kan? Eh? Saya janji dia lebih sikit ya. Ya. Yeah. Ya, yeah, Cik Din, dia pun nak masuk satu. Tak apa, nak masuk, masuk. Tak ada masalah. Nak masuk, masuk. Kan? Eh? Itu hak mereka. Kan? Eh? Masuk, masuk. Kan? Eh? Kita, Karumbi, tak berganjak. Dah lima belah orang dah ahli parlimen yang masuk. Akarumbi. Tak ganjak apa, bertambah lagi ada. Pasal UMNO ni parti besar. Pemimpin ni datang dan pergi. Lagi banyak yang melompat, lagi banyaklah peluang anak muda untuk menggantikannya. Betul tak? Ramai juga senior citizen yang berbudi. Yang belum berpeluang menjadi ketua. Ramai. Oh kan? Senior citizen yang berbudi, berkorban tapi tak pegang jawatan apa-apa. Banyak dekat veteran UMNO tu. Sejuta keahlian dia tuan-tuan veteran amno sejuta keahlian dia sejuta tuan ha banyak orang lama ni kau nak ganti orang lama kan kau nak ambil yang masak ranum tapi kau nak ambil separuh masak oh banyak yang 41 42 43 orang banyak tu separuh masak yang nak ambil yang putih lagi pun banyak ha dalam putri dalam pemuda putih betul tak kan betul lah kan kena ada buah yang ranum buah yang separuh masak buah yang putih kadang-kadang kita perlu mencicah dengan apa sambal pedas kan nak cecah buah ranum kan lu muntahlah kan kita cecah dengan buah yang putih betul kadang-kadang kita nak makan kosong lepas makan nasi kita makan mempelam ranum kan kadang-kadang kita nak makan rasa aspara masak nak rasa rapuh kan kita makan mempelam yang separuh masak separuh masak tokak rapuh prak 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 kan gigi kuat dan nak makan hak ranum makan hak ranum lembut je kan nak makan hak putih, oh hak putih tuan-tuan, dia kena berlagak dengan sambal tuan-tuan. Baru kena, dia punya kick baru naik. Berpeluh muka tuan-tuan. Itulah orang muda. Sebab tu orang muda banyak berpeluh. Sebab apa? dia ha, dialah kena jadi jentera utama. Eh, meraih undi sebagainya. Sebab apa? Sebab dia muda, kena keluar banyak peluh. Okey tuan-tuan? Macam si askar tu lah. Haa, eh, uh, hak muda ni, askar-askar muda ni, memang banyak keluar peluh tuan-tuan. Berlari sana, cemprek lah, naik bukit, terjum kolam renang lah. Terjum dalam laut lah. Kan? Hari jadi saya. Kan? Hari jadi saya 26 Jun. Atas kapal saya duduk diam je lah. Tapi orang tahu lah hari jadi saya hari tu. Saya pakai baju uniform Bravo lah. Kat KD kapal uh, Yamat Sabu kata, canggih tu lah. Jadi lepas tu bersebut, ah, selamat hari jadi Ismi. Saya pun ah, terima kasih, terima kasih. Tau-tau. Pum buang dalam laut. Dengan kasut potong. Dengan stokin. Dengan uniform. Bravo. Baju biru tu. Lengkap pula tu. Kan. Saya pun terkepai-kepai. Terkejut. Jatuh tu Terkejut tu tuan-tuan. Terkejut. Nak timbul tu rasa lambat. Pum timbul. Saya kata hampa boleh baling kita dalam laut. Tapi kita seronok lah. Pasal kita kena baling tu hari jadi kita. Orang tak hantar kek kita. Orang campak kita dalam laut. Kan adat. Masa dulu lah sekarang tak buat aku. Jadi kita pun slow-slow lah. Berenang, berenang, berenang pergi belakang kapal lah. Belakang kapal tu orang pergi buritan. Dekat situ ada tangga. Naik tangga, naik tangga balik Ha. Kan. Bukan bukan buang tepi pantai tuan-tuan, Ayak tekan turut. Ha ini kapal boleh masuk tuan-tuan, kapal besar boleh masuk. Ha cukup dalam tuan-tuan. Kalau tak boleh berenang, hmm pakai jadi tukun tuan-tuan. Ha. -tuan. Jadi tu cara dulu lah. Dulu lah tuan, dulu lah sama hari dululah. dulu lah. Askar darat, cara askar darat. Askar udara, cara askar udara. Askar laut, dia campak laut. Dia campak laut. And tentang laut ni, kalau tak boleh berenang, tak naik pangkat. Tak naik gaji. Kena bangun pukul 4.30 pagi. Orang pagi, man, dia semua. Semua. Kan, pukul 4.30 pagi kena bangkit. Pis tajam tengah padang tu. Pukul 6 balik semayang. Itu pi kerja pula sampai lulu renang. Kan? Ada yang 4 5 tahun tak lulu renang pun ada. Selagi tak lulu renang tak boleh naik kapal. Tak boleh naik pangkat. Tak boleh naik gaji. Sebab lulu renang syarat yang utama. Nak lulu renang tuan-tuan bukan hanya boleh berenang. Oh dia kena boleh berenang. Kata Ha, kalau berenang lain tak mahu kira ha, Berenang katak ha, Bukan lompat katak Berenang katak ha, Berenang katak kena selam Orang kata Betul okay. Lepas tu Dia terjun tiga dua Terjun tiga dua Dengan terjun tiga dua Pakaian dia overall lengkap Overall lengkap Dengan overall terjun Dia bertiga dua Berenang ke, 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 ke ujung kolam kan? Lepas tu sampai ke tengah kolam Floating Tidur ha, Tidur atas ayat ha, Kalau nak floating macam ni Pakai penat Berapa, berapa, berapa minit tak ingat saya Lama kena faulting. Faulting baring tu. Kena baring, apungkan badan. Kalau nak faulting biasa, pakai tenggelam lah penat. Lepas faulting tu, kena selam lah. Kena buka baju naik. Selam, buka baju naik. Naik, ambil overall tu, ikat kat pinggang. Berenang pula, pergi ke sana, barulah lulus renang. Ada yang buat 20 kali tak lulus. Ada yang sekali tak lulus. Ikut nasib tuan-tuan. Ikut nasib. Tapi tak apalah, mudah tuan-tuan. Kan? Eh, lemah ni biasa tuan. Lemah ni biasa lah. Dulu PTI dulu. Dia hebat tuan tuan. Lima minit. Tuan, tuan tuan. Ha, dia pegang satu kayu panjang tu. Di ujung tu ada bulat tuan tuan. Ha, dia tekan turun layak. Kelopok-kelopok timbul dia balik. Dia tekan. Kelopok-kelopok timbul dia balik tuan tuan. Dulu lah. Kan? Eh, PTI dulu. PTI sekarang saya tak tahulah. Zaman sekarang ni dah lain sikit. Dulu kat kapal pun. Eh, terjun laut. Ha, dia pasal berlatih-berlatih berenang -berlatih dalam laut. Sekarang tak lah kolam lah. Dulu kena. Dulu po. Huh. huh. Tapi tak ada report pun. Tak pernah report. Kena stand light ke. Kena terajang ke. Kena tumbuk ke. Kena blanket party ke. kan, ha, pensan ke. Esok bangun relax. Eh. Berkawan balik kat sini. Eh. Ya. Hmm. Dulu lain. Dulu kita tak report. Kita betul-betul. Kita tak takut dengan latihan. Macam latihan kita tak takut. Kita takut jumpa senior kita. Takut nak masuk mes. Oh, masuk mes cukup takut, tuan-tuan. Kan? Cukup takut. <laughs> Mau tak takut. Dia latih kita, dia latih kita ikut prosedur lah, SOP. Senior kita, latih kita bukan ikut SOP. Kan? Dia, so, dia ikut kaki dan di tangan dia, tuan-tuan. <laughs> ikut kaki dan di tangan dia. Ikut suka kaki di tangan dia. Nak lawan tak boleh, walak. Kena walak, tuan-tuan. Hmm, kena walak lah. Betul tak? Okey, tuan-tuan. Okey, saya bawa dulu tangannya. Kaki dan tangan makanan harian. Betul Tuan Nur Hanizam? Kaki tangan makanan harian lah. Kancing baju ni tak larat nak jahit. Kadang-kadang pergi kawat. Jumpa pula dengan harimau berantai. Kita berdiri tak, tak tegap. Kan? Kita berdiri nak melompat. Tak tegap. Kan? Hmm, dia merentak baju kita ni. Dia rentak tu. Loh kancing. tu. tu tu, tu, tu. Hmm. Balik cari kancing jahit balik. Dulu baju payah. Bukan sekarang dulu baju-baju jadi mana. Bukan kain nylon ni. Kain tebal. Oh. Nak iron tuan-tuan. Kok susah tuan-tuan. Kilat kasut mau sejam. Kasut dulu tuan-tuan. Kasut sekarang. Kedat lima minit. Dah berkilat. Kasut dulu sejam. Uli lah. Eh saya tahu. Ambil uh, gigi pula. Nak nak brandel kasut pula. Kalau kilat, Brenda kotor ha Tajam 100 Tajam 100 Jalan itik Sekarang lah itik tak boleh dah Dulu jalan itik Makanan tuan-tuan Ho Tajam saya tahan lagi tuan-tuan Han Lompat katak pun tahan lagi Jalan itik tuan-tuan Ho Dia punya sakit Lepas tu lah ha. kan Ho Dululah Sekarang tak ada dah Jalan itik ni Tak boleh dah Salah dah Dululah Han Starlight cancar My road Ex-Navy ni Ex-Army ex kena starlight cancar dan banyak oh starlight tangan rasa lah, apa rasa juga kalau terkena tangan GI hak besar-besar ni dia starlight nampak bintang tuan nampak bintang betul orang duk cerita asy kena starlight nampak bintang sebab tu nama dia starlight saya kata betul ke satu hari saya kena Oh betul nampak bintang tuan nampak bintang betul <laughs> okey tuan ha no? biasa ada lah, pengalaman ha ini biasa tuan ha asam garam je ala tegal biasa saja Ya betul Am Amirul Umarah Oh dulu Ay. Berguling tu Tahan lagi Berguling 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 Bangkit muntah Sambung guling pula Muntah, muntah pula Guling Guling Muntah pula Orang oh, panggil apa Hak berguling tu lupa nama dia. Ada nama dia. Kau tanggung balak tu Dia biasalah Kami jangan tanggung balak Tanggung peluru Tu 57 mm tu Oh Kan Nabi tanggung peluru Kan? Kasut tak kilat. Kan? Lima round padang kawat. No, tanggung blow. Lima puluh tujuh mm. Buat dah bau ni. Jalan sengit tuan-tuan, Luka ke kaki ni. <laughs> Kalau tanggung balak, okey lagi dua tiga orang. Tanggung blow. Kan? Lima puluh tujuh mm berat tuan-tuan. Oh, berat. Jadi pegang sekejap boleh lah. Kan? Sado. Lari lima round ngak. Sado pun hidang sado tuan Sado afok Sado pun hidang sado tuan-tuan. Hidang sado. Kan? Badan tegak pun lembek tuan-tuan. Lembek. Cakap betul. Kan? Kadang-kadang badan kecil ni boleh mengalahkan badan yang besar. Saya tak bohong. Kan? Saya tak bohong. Kan? Saya tak bohong tuan-tuan. Kadang-kadang badan itu sado. Kawan ni kecil ke Tapi yang kecil ni tahan tuan-tuan. Tak kebah dah tuan-tuan. Yang besar ni kebah dah. Duk jumpa banyak dah dalam tentera tuan-tuan. Duk jumpa banyak dah. Eh, sebab orang Benda ni, pengalaman ni, kita jadi... Kawan-kawan uh, pun tak ada dah. Semua besar lah. Squad semua dah besar lah. Kalau ada orang dua. Hak tu, hak ni menyambung. Hak menyambung tak boleh berhenti yang tuan-tuan. Hak tu dua orang -orang kawan -kawan kita, kawan -kawan ada lah. Orang-orang lama. Kawan-kawan kita. Kawan-kawan dah pencin semua. Ada lagi seorang dua lagi lah. Dan dalam dalam tentera. Hak itu jenis menyambung. Dia menyambung tak boleh berhenti yang tuan-tuan. Selagi boleh sambung, dia sambung. Dia sambung, dia sambung. Ah, oh, dia tu. Kan? <t computers> tapi tak banyaklah orang macam tu. Okey, tak ada. Apa ni power roll? Ah, oh, power roll, commando rest. Commando rest, tuan-tuan. Kadang-kadang dia pun suruh commando rest atas tol, tuan-tuan. Ni hitam. Kan? Alim. Hitam, tuan-tuan. Ni hitam ni, lebam ni ni. Ni ni. Sini ni. Sini ni. Habis ni, sini. Sini okey, sini ni. Habis. Kan? Komando res. Res sangat lah komando res. Res sanggup. Ha? Huh? Ni. Lagi apa lagi? Ha? Sini tuan-tuan kalau orang baru. Mai putih je. Ya. Segok saya kata. Kadang-kadang kedek pun masuk kan. Ambu segok putih elok. Kan? Semua macam ayam ayam sabung. Saya kata tak apa. Pecok sepuluh jari. Yang betul lah. Cok-cok sepuluh jari. Dia cukuk kepala botak tuan-tuan. Pakai singlet. Ha? Luruh kulit macam tuan. Saya logo habis kulit ni. Luruh. Luruh kulit ni habis ni. Ni habis ni. Belakang-belakang luruh kulit habis ni. Nih, habis, belakang -belakang, kulit, habis. Biasa Jemuk tengah panas. Jemuk tengah panas tu tuan Kena training musim panas. Dia jemuk tengah panas tuan-tuan. Luruh kulit tuan-tuan. Ni dah ni. Hitam. Tak kenal. semua sama nampak. Sama semua lah. <laughs> tak hilang handsome dah semua semua. Okey tuan-tuan. Skor berapa? Saya 180. Saya skor 180. Uh, saya skor 180. Okey, tuan-tuan. Dah saya cerita lah. Cerita benda pengalaman. Yang duk latih skor Sabil ni, banyak kawan-kawan saya. Dari tentera laut. Bekas-bekas tentera laut. Dan kawan-kawan saya tu unit pun ada. <gulit -teman> PTI Kray semua tu kawan-kawan saya lah. Satu unit yang latih skuad. Sabil ni banyak daripada uh, PTI Tentera Laut. Okey tak ada persoalan tuan? Jati diri, ya. Jati diri itu pentinglah. Sebab kita duk angkat sumpah tu. Menyimpan rahsia negara seketat-ketatnya. Hak tu yang kita duk ingat. Hak lah, hat lah, hat lah, lah, lah. Menyimpan rahsia negara seketat-ketatnya. Hak lah. Hak lah tu mesti ingat, tuan-tuan. Hak nombor satu, nombor dua, nombor tiga tu biasa lah. Hak lah, hak nombor lima tu. Menyimpan rahsia negara seketat-ketatnya. Aduh. Tiap-tiap kali kawat, itu yang kena lepas lah. Tapi sungguh lah. Memanglah kena simpan rahsia seketat-ketatnya. Kakak nak cerita bang peluru di mana? Betul tak? Cerita latihan tak apa. Itu nama. Semua tentera mana-mana negara pun terima latihan yang sama. Dan UK pun terima latihan yang sama. Sebab kita punya SOP dia banyak ikut UK. Tengok layak komando kita pakai. Kan? Nak sama macam UK tak? And nak sama. Ha, tengok beri kita pakai. And nak sama betul tak? Okey, 824, 824. Okey, 824. Kan, 824 ah 823 saya ada 83 tuan Nur Nur Syam ada 823 ada 824 kan ada yang tua umur 23 tu 823 kan dia baru masuk 824 kan betul sambung 81 824 masuk 82 ada 825 sekarang saya tahu 8 berapa tak tahu tak ingat dah 8 berapa kan tak ingatlah umur dekat habis ya kuat mental ya ya kuat mental sampai ni ah uh rimba berapi. yang penting kuat mental ya mental kena kuat mental jangan mudah koyak kalau mental tak kuat ha hantar 96 had ha tu hospital atau hantar resat rumah sakit angkatan tentera kalau mental tak cukup kuat boleh gila tentera boleh mental bukan saya nak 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 bohong kalau kita mental tak kuat kita tak tahan tekanan tak tahan regging. Regging biasa ya kami ni dulu-dulu ni kan tak tahan kita boleh jadi mental bila mental kena hantar 96 hat atau kena hantar pi Tanjung Rambutan ha ini biasa sebab kadang-kadang kalau kita tak cukup mental tak kuat tak boleh dalam politik pun sama kalau mental tak kuat ha tu lompat parti yang lompat parti tu mental tak kuat kalau dalam tentera tu hukum dia tak tahulah Hukum apa tahu sendiri lah Duduklah angkatan kita lompat masuk angkatan musuh. Apa hukum dia? Hmm, paham-paham lah. Masuk yang lompat berarti tu macam lima ahli parlimen tu. Kenapa dia lompat? Mental tak kuat. Tuan nak tengok pimpin yang mental kuat. Tuan tengok Najib tu. Oh, itu mental tentera tuan. Kan? Kuat betul. Itu mental tentera tuan. Kan? Dia kena dakwa macam-macam kes. Dia turun kempen buat tak tahu je. Ya? Hidup barisan, hidup barisan. Hidup tu tuan. Tuan perasan Najib tu, bosku tu. Mental kuat. Tu mental tentera tu. Kuat sungguh. Kan? Bo dia bubuh dia berpuluh-puluh pertuduhan. Jatuh hukum. 22 puluh tahun penjara. Disingkatkan dua belas tahun. Serentak. 100 juta. Tapi mental kuat. Orang. Oh. Betul mental kuat bosku ni lah. Mental kuat. Dia boleh berlawan lagi tu. Sampai menang di Slim. Terima kasih lah bosku. Kan? Mental memang kuat lah. Yang tu kita respect lah. Kan? Tapi orang orang biasa kata jiwa besar. Tentera kata mental kuat. And, orang, orang, orang awam, civilian kata jiwa besar. Dia tak kata mental kuat. Tapi kita tentera kata mental kuat. Maksud jiwa kena besar lah. Kena terajang, kena sepak. Kan? Kena kan? orang telanjang kan kita. Cemprek. Nak turun tangga telon dia tawa-tawa tu. Kan telanjang-telanjang turun tapi tak apa. Mental mau kuat. Betul tak? Ah jangan telanjang macam kawan kita seorang tu. Kan telanjanglah hotel bersama dengan pasangan dia. Jantan juga. Itu mental tak kuat. Itu itu apa? Itu orang kata tak tahu lah kata tu. Okey tuan ada. Malam ni lajaklah lah 30 minit kita bangun tidur dulu. And, uh, ada soalan lagi. tak dari awal lagi dia salahkan Amno BN PAS MN terima semburit dia kata Ali Amno apa ni Hanifah Saidin saya dah bagi justifikasi saya tadi kan justifikasi tadi kan saya memang sayang Barisan Nasional sayang Amno sayang PAS betul kan uh, kita tak mau berpedang menteri kan semburit itu je kita nak bagi dalam Islam benda ni haram kan ayat Al-Quran diturunkan 1400 tahun yang lalu. Tidak akan berubah sehingga hari kiamat. Adakah kita ni orang yang tidak berfikir? Atau orang yang berfikir? Dan siapa kita nak mencabar perkataan-perkataan Allah Subhanahu SWT yang menghidupkan kita, mematikan kita dan menghidupkan kita semula nanti? Ya Allah Ta'ala kata haram tu haram lah. Yang halal tu halal lah. Kan? Kita ni debu-debu saja. Kan? Kita bakal debu-debu, tanah reput, eh debu je. Orang korek tanam pokok, dia kayak musang king atas kita tak lama tuan. Kata-kata tuan ke depan. Orang korek tanam musang king. Ha, itu cerita debu-debu saja. Kita tak payah cabarlah benda yang halal haram ni. Kalau kata benda tu halal halal. Haram haram lah. Kalau kata haram ni, kita nak halalkan juga siapa kita? Siapa kita? Siapa kita nak mengubah perkataan-perkataan pencipta kita yang menghidupkan kita? Yang matikan kita nanti? Itu cerita dia. Saya tak pandai agama. Tapi saya rasa siapa-siapa pun Tak boleh nak mengalakan benda yang haram, yang jelas, yang terang. ini. Kalau dia minta bertaubat, dia beritahu pun dia tak boleh. Dia kena berkorban, letak jawatan betul dia mungkin dia akan kena dengan undang-undang dunia kan jadi jadi macam mana macam, hal macam mana kita nak buat benda ni hukum agama kata haram kita nak halalkan bagaimana atas nama apa apa yang lebih besar daripada agama mana ada ada adakah mana-mana parti lebih besar daripada agama Islam tak ada adakah mana-mana kuasa lebih besar daripada kuasa tak ada ini yang yang saya ni jadi saya sebab salah kadang-kadang kan. Tuan. -kadang. Kadang-kadang saya ada melenggung sebab salah. Tapi saya kena cakap juga benda ni. Kan? Sebab kita ni benda ni jelas kan, tuan? Bukan benda yang furuk. Kalau benda yang furuk, kita boleh ketepikan. Masuk furuk tu dalam Arab samar-samar. Yang mana satu perkara itu ulama tidak bersepakat. Contohnya dari segi makanan. Ada ulama kata ketam nipah boleh makan. Ada ilmuan agama kata atau ulama kata ketam nipah tak boleh makan. Tapi hukum dia boleh makan lah sebab dia furuk samar-samar. kalau faruk tu orang yang memahami dia boleh menerang. Ada faruk tak silap saya lah. Saya pun tak pandai sangat lah Arab ni. Contoh kedua, rokok. Ulama berbeza pendapat. Ilmuan agama berbeza pendapat. Ada ulama kata hukumnya haram. Ada ulama kata hukumnya makruh. Jadi benda tu furuk tak perlu dibesar-besarkan. Kata ni Tak perlu dibesar-besarkan. Kenapa hang isok kokok? Haram ni. Jangan kata tu tak perlu dibesar-besarkan yang kata yang yang maksud benda tu tidak maksudnya perkara yang samar ini tidak menjejaskan tauhid dan akidah kita. Adakah isa okok menjejaskan tauhid kita? Menjejaskan akidah kita? Adakah makan ketanipah menjejaskan tauhid atau akidah kita? Maksud perkara yang furu ni perkara yang tidak menjejaskan tauhid dan akidah. Tentang tauhid atau akidah. Betul. Tapi benda macam seburit ni dia haram. Semua ulama sepakat kata haram. Adakah mana-mana ilmuan ugama kata dia tak haram? Makruh. Tak haram. Dia menjejahkan apa? Kita hantar. Akidah kita. Untuk. Kita nak cakap macam mana benda ni. Kan saya nak kata macam Anwar Musa kata. Kita tolak, kita ketepikan perkara perut. Saya setuju dia kata tu. Kan? Pegah, berpegang tadi Allah, tolak perkara-perkara bukan -bukan yang furuk. Saya setuju. Tapi semburit bukan furuk. Semburit ni jelas haram. Betul kita nak, kalau kita nak halalkan, janji bukan DAP. Tak boleh. Kalau kita nak halalkan semburit, janji bukan DAP, makna hari ni kita jadi syirik. Syirik tu haram. Menjejaskan tauhid. Bagaimana ini? Ini masalah. Dia, dia pun kena jelaskan kan bagi kita boleh terima. Kalau kita kena terima semburit, janji bukan DAP. Kalau DAP berkuasa, habis kita. Masa apa tu? Semburit diharamkan oleh Allah Subhanahu Kita nak halalkan semburit dengan mengatakan DAP lagi bahaya pada semburit. Mana jadi apa tu? Jejah dalam mana? Jejah tauhid. Sejarah tahu Tu saya penin, saya penin sikit lah. Saya pun tak pandai juga agama Tapi saya. Saya rasa, macam mana saya kan saya. Oh, terima lah seburit, janji bukan DAP. Mana saya ni? Saya kan, perkara yang diharamkan Allah. Nak takut kepada makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Faham macam faham? Kan? Dengar tak? Saya khani kan kita nak minta tuan-tuan halalkan perkara yang diharamkan Allah Subhanahuwataala dengan menggunakan janji bukan DAP. Maksudnya nak halalkan dengan makhluk. Kita takut kepada makhluk sampai kita halalkan benda yang haram. Makna jejah apa tu? Jejah tauhid. Macam mana tu? Saya tak pandai tolonglah orang-orang ilmuan ilmu agama. Tolong bagi hujah yang boleh kita terima dan tak disamar. Jelas. Eh? Ini melibatkan akidah, melibatkan tauhid. Okey tuan-tuan, no? saya mohon dulu sebelum setulai saya mohon ampun dan maaf ah. yang baik itu datang dari Allah Subhanahu Yang lemah dan buruk dari kelemahan diri saya sendiri. Apa ni? Juman Syah Syah Sakon sudahlah jangan duk hina. Bukan saya hina orang tuan-tuan. Memang undang-undang mengatakan dia tidak bersalah tapi di mata kita kebenarannya kita kata apa tanya hati ah ha. dia benda ni bukan furu benda ni saya kata dah al-Quran turun 1400 tahun yang lalu tidak akan berubah sehingga hari kiamat adakah kita ni orang yang berfikir adakah kita nak mencabar perkataan-perkataan pencipta kita yang menghidupkan kita, mematikan kita dan akan menghidupkan kita semula nanti di sana insya-Allah. Di benda yang haram kita kata haramlah. Benda yang furu' kita kata furu'. Kalau yang haram difuru' kan jadi apa? Jejah kita punya tauhidlah. Takut kat DAP, sampai haram kan Halalkan semburit je tahu ini kita buat apa? Benda ni bukan kecil kan tuan. Saya tak pandai agama. Lah, dia saya rasa itu yang saya tahu saya sampaikan. Kalau dia orang boleh bagi hujah yang lebih baik, minta ilmuan ilmuan bagi hujah yang lebih baik untuk mematikan hujah saya dan boleh menghalalkan semua umat Islam menyokong semburit sebagai khalifah utama dalam negara kita ini dia orang tak mampu bagi hujah yang yang padat yang boleh matikan hujah tu tadi mana tak boleh sokong dia. Kita dah guna perkataan pilih mudarat kecil mengelak mudarat besar. Tak boleh. Kalau mudarat kecil ni furu'. Okey. Ini bukan mudarat kecil, ini bukan mudarat besar. Ini bala, tentulah. Ni kita minta ilmuan-ilmuan agama bagi hujah yang boleh matikan hujah saya malam ni. Dan malam-malam sebelum ni. Kau tentang semburit ini. Bagaimana nak halalkan dia? Kalau kata halalkan atas nama DAP, janji bukan DAP, adakah tidak menjejaskan tauhid kita? Dan akidah kita. Dua perkara ni. Tauhid dan akidah. Sebab syirik dosa yang tak diampunkan Allah SWT. Dengan memang tak nampak, tak, tak perasan. Sebab tu ada syirik kecil, syirik besar. Saya bekas kau je mengaji di Ustaz kagah, Yang ajak saya ni, Ustaz-Ustaz Ko Agama Islam. Dia dulu, di di kolej dulu. Masa era era 98. So, Ustaz saya dengar, ceramah Ustaz cerita saya, saya dengar. Oh, ni furu. Ini, oh, saya, saya ingat balik lah. Sebab dia wajib mengaji. Tak mengaji, tak boleh. Ha, kena mengaji, pergi boleh. Sebab, kalau mengaji tak boleh, nak menikah tak boleh. Bak askar ni, nak menikah susah tuan-tuan hmm. dulu ni. Temu duga banyak lebih. Temu duga dengan pegawai bahagian. Eh, bintara bahagian. Dengan sarjan. Temu duga kahwin dengan pegawai bahagian. Lepas pegawai, pegawai bahagian, pi pegawai laksana. Lepas pegawai laksana, pi mengadap pegawai merintah pula. Lepas tu, kena pi mengadap pula ustaz. Bukan kena ustaz. Ustaz dia... Ustaz dulu tuan-tuan faham tuan-tuan Ustaz dulu lagu mana Ustaz Askar Berry Merun tuan-tuan. Ustaz, Berry Merun. Logo para tuan-tuan. Payung terjun tuan-tuan. Ustaz. Oh, tengok Berry pun kita ketak lutut dah. Kan? Uh, oh, ini Berry Merun ni. Ini Berry Askar Perang. Ustaz Askar Perang tuan-tuan Ha, -tuan. apa ah, faham lah Ustaz Askar Perang macam mana. Kan? Kita mengadap Ustaz Askar Perang. Kita jadi Askar Perang jugalah. Bukan Ustaz macam kita jumpa ustaz di luar lain. Ustaz askar perang, tuan-tuan. Tuan tertib sungguh, tuan-tuan. Tegak. Kena melapu. Disebut janji tegak askar. Tak faham tak? Kalau kita janji dengan orang, tanya dulu. Ni janji apa ni? Janji apa? Tanya dia. Janji tegak askar. Lah. Uh, janji tegak askar. Pukul 8, pukul 8 lah janji tegak askar. Ha, itu dia kata. <laughs> kalau janji kalau dia kata bukan janji tegak askar, tak apa lah. kita main lambat sikit tak apa dia tak marah. Kadang-kadang kawan kita minum kopi, telefon. "Hai, hey, jom minum kopi." Pukul berapa? Pukul 8. Saya tanya balik, "Janji tegak askar kah?" Ha, janji tegak askar. Ha sebelum pukul 8 kita kena pergi. Pakat-pakat piah lah Supaya sebab janji tegak askar. Kalau tak janji tegak askar, tak apalah Main lambat sikit pun kawan tak terasa, kita pun tak terasa. Kan tanya orang tuan berjanji ni. Tuan tanya orang macam tu. Kalau orang jumpa tuan, tuan tanya lah. Janji apa ni? Janji tegak askar lah. Ha, janji awal tuan tuan. Atau 15 minit awal. And kalau main lambat tu bukan janji tegak askar. Janji ikut suka. Okey tuan, tuan saya berhenti dulu. Yang terakhir isteri pesan. Sebelum tidur kita maafkan semua orang. Wallahu'alam bisawab wa bila taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.